اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. لا اله الا الله، صلى الله. ويل ما تشمني ويدو. يا الله دو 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 ريكورد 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 macam bunyi orang tengah kunyah something weh. Kau dengar elok-elok. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur. Macam bunyi orang tengah kunyah something. La ilaha illallah Muhammadur. Allahu akbar la ilaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوس dekat pukul 3 دوس apa kata better kita keluar. Pakcik. Oh pakcik. Pakcik. Bukan aku rasa. Ha? Bukan aku rasa. Pakcik. Ini benda sini. Benda sini rasa benda sini. Ha? Benda sini. Kau betul memang. Ya Allah aku dah. الله أكبر لا لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله. Dia masuk ke dalam hutan. Aku tak tahu apa ada kat dalam hutan tu dengan semak samun macam ni. Aku tak ikut cakap orang. Aku ikut gerak hati aku sendiri. Allah Akbar aku nampak tadi terus. Wei orang tua, subhanallah. Subhanallah. Nampak dia pakai kopiah. Subhanallah. Dia pergi dalam pokok, belakang pokok. Masuk belakang, masuk pokok. Masuk pokok Daus. Dia masuk pokok. Dia masuk pokok ni. Dia masuk pokok ni. Wei, dia masuk pokok wei. Subhanallah. يا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tak, geng, aku nak tanya korang. Benda tu masuk dalam pokok kan? Daus, benda tu masuk dalam pokok, Daus. Kau okey tak ni? Aku nampak dia masuk dalam pokok kat sini, weh. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Daus, better kita keluar, Daus. Better kita slow-slow. Tengok panas sih. Lingkar ku panas. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Assalamu alayna wa ala ibadillah solihin. Ya ma'syaral jin. Apapun akan keberadaan kalian, maka kau wujudkanlah. Perlihatkan di hadapanku agar dapat ku melihat wajah-wajah kalian. Tui, kau okey tak? Tui. Kau okey, weh? Weh, telinga aku bersih. Sejuk tak? Bersih. Panas, weh. Daus. Kau dengar? Terus keluar bahaya tu ni. Dah pukul 3 dah weh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wah, sayyidina Muhammad. Jom kita keluar terus. Tolong apa weh? Oh, ya Allah. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbi. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Kau nampak apa? No, weh, macam-macam dah benda ni bagi, weh. Allah, selesa. Belah, weh, belah dah, us. La
إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا الله geng, donat aku tak settle lagi geng. View makin banyak geng tapi donat tak settle. Macam mana ni geng? Cuba korang bantu geng donat tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bismillah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما كان من يعلم الله. بلا وي aku putuskan segala yang terikat. Terus. Kalian tidak lagi bersama dengan kami. Engkau daripada tanah. Engkau daripada api. Pulangmu kepada api. Engkau dari hutan. Pulangmu ke dalam hutan. Jangan engkau ikuti kami. Aku putuskan permainan dengan kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. حسبي الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. جوي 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 الله ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أسي الله ونعم الوكيل. أسي الله ونعم الوكيل. وجعلنا من بين أيديه سدا ومن بين أيديه سدا ومن خلفه سدا ورسولنا رسول الله. وجعلنا من بين أيديه سدا ومن خلفه سدا. لا إله إلا الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجعلنا من بين أيديه سدا ومن خلفه سدا ورسولنا رسول الله. يبدأ تسني لا تسني قال لا. الله صلى الله عليه وسلم. الله صلى الله عليه وسلم. ولا سيد محمد. وي nampak jelas tu tadi. Orang tua. Astagfirullah. Astagfirullah. Benda dia yang memang ada kat situ.
Allah. Tapi selalunya yang menyerupai seperti manusia duduk kat dalam kebun malam-malam, duduk kat ladang, kat kebun malam-malam. Macam dia tengah buat kerja, macam dia tengah buat kerja apa, kerja kebun. Memang salah satu yang terkait rapat dengan benda-benda yang orang macam tu adalah hantu. Oh, hantu raya. Hantu raya ni dia belaan guys. Hantu raya ni dia belaan. Dia memang buat kebat. Aduh geng, donat pun tak sampai lagi ni geng. Semangat geng. Semangat. Semangat geng. Allahumma salli ala Muhammad. Allah Akbar. Daus, kau kira Daus?